TV KPM dan bersama saya ada seorang guru yang begitu berpengalaman lebih daripada 30 tahun ya iaitu Cikgu Jumain Ben Taipei yang sekarang yang akan berkongsi dengan kita untuk menjawab kertas 2 bahagian A dia ya. ya, cikgu silakan cikgu ya. okey uh, sekiranya sekiranya soalan apa ni uh, kertas 2 dia dalam bentuk uh, ada gambar rajah macam ni kemudian uh, contoh soalan apakah kitaran y murid-murid jangan panik pula ya. So bila nampak soalan yang macam ini sebab dia hanya memerlukan satu jawapan. So bila memerlukan satu jawapan, bila murid-murid bagi dua jawapan, pasti tidak akan dapat dapat markah. Sebab dia hanya ada satu jawapan. Jadi bila dapat soalan macam ni, apa yang perlu murid-murid buat? Dia akan tanya kitaran y. So kitaran y itu dekat sini. okay? So bagi dua macam ni. Kan yang ini pun dah dah bagi dah. Okey, so kitaran X, kitaran X ada dekat atas. Kenal pasti dulu yang ini ialah pulmonari. Ya. Ada paru-paru dekat sini. Yang ini adalah sistem tubuh. So bila dah tentukan yang ini, tentukan yang apa ni? Paru-paru dengan apa ni? Sistem tubuh. Dan kitaran dalam sistem peredaran darah tu dia hanya ada dua, saja, iaitu kitaran sistemik dan juga kitaran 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 pulmonari. Okey, so kitaran Y adalah kitaran adalah kitaran sistemik. Okey. So begitulah yang uh, sepatutnya murid-murid buat dulu, nampak gambar raja, bagikan dulu bahagian atas yang melibatkan paru-paru tu adalah kitaran pulmonari, bahagian bawah adalah kitaran Y. Uh, Hanif, sebenarnya apa ya, yang selalu murid-murid lakukan uh, ialah dia dia tak tahu yang mana satu antara kitaran sistemik ataupun kitaran pulmonari. So akhirnya dia akan jawab di sini juga sistem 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 pulmonari dekat sini. So bila dia jawab sistem pulmonari dekat sini, so yang ini pun dia tak betul lah. Dia tak boleh jawab dua di sini sebab soal uh, jawapan hanya ada hanya ada satu saja. Satu saja yang tepat uh, Satu saja. Ya. Yeah. So dia perlu pilih jawapan yang paling tepat. Tak perlu tak payah nak tulis sampai dua jawapan dekat sini. Sebab itu seperti yang saya katakan tadi itu, kena kenal pasti dulu mana satu kitaran pulmonari, mana satu kitaran kitaran sistemik. Okey. Untuk soalan yang seterusnya, terangkan satu perbezaan antara kitaran X dan kitaran kitaran Y. Okey. Okey, bila soalan macam ni keluar, murid-murid kena tengoklah, kena tengok kata tugas dulu. Kata tugas terangkan, kemudian uh, markah yang diberi. Oleh kerana dia minta satu perbezaan, kena bagi satu perbezaan sajalah. Okey dan bila kata tugas terangkan ini fakta tu mesti ada. Mesti ada fakta. Murid-murid kena bagi fakta. Walaupun dia tanya kitaran x, yang ini kitaran y, oleh kerana dia terangkan kena bagi juga fakta ni. Ini pun kena bagi fakta. Sebab cara pemberian markahnya adalah dia secara berpasangan. Maknanya kalau yang ini betul, yang ini pun mesti betul barulah dapat satu markah. Okay, kalau penerangannya betul dan yang ini penerangannya betul pun baru dapat satu markah. Tetapi kalau salah satu penerangan itu salah, kemudian yang satu lagi uh, betul, uh, saya rasa memang tak akan dapat markalah sebab uh, pairing dia tu sudah salah. Okay. Kemudian kita tengok satu lagi masih lagi kata tugas terangkan. Kenapa saya bagi uh, kata tugas terangkan? Ada beberapa kata tugas terangkan di sini. Ini sebab yang paling teknikal sebenarnya dalam dalam kita menjawab kertas pemeriksaan ini adalah yang kata tugas terangkan, kata tugas uh, huraikan. Ya, di samping ada beberapa uh, kata tugas yang lain. Sama juga kena tengok juga apa ini uh, pemberian marka. So kalau di sini kalau kita tengok uh, dua marka di sini, mananya kalau terangkan satu marka untuk fakta, satu marka untuk fakta dan satu lagi marka untuk untuk penerangan. Okey. So tadi kan uh, kita dah kita sudah pecahkan yang ini tadi ni antara kitaran sistemik dengan kitaran pulmonari. Sekarang ni kita tengok, menurut kena bagikan lagi dia separuh ke di sebelah kiri dan separuh di sebelah kanan. So yang ini ialah darah banyak oksigen. Yang ini yang kurang kurang oksigen. So, dari sini kalau murid-murid tahu sudah tahu bagikan mana yang ada darah beroksigen, mana yang tidak yang kunyah oksigen, murid-murid sudah tentu dapat apa ini uh, dapat menyatakan oksigen yang diikat dengan molekul hemoglobin dalam darah membentuk oksi oksi hemoglobin dan diangkut ke sel-sel tubuh yang memerlukan. Hanya perlukan poin oksigen dengan molekul hemoglobin dia diikat sebab apa ini oksigen akan diangkut ke sistem tubuh tu melalui molekul hemoglobin dan kalau dia diikat dia akan membentuk oksi hemoglobin untuk dihantar ke sistem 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 tubuh ya okey saya rasa ini uh, tidaklah begitu teknikal sangat ya uh, soalan yang ini agak agak mudah sedikit tetapi murid-murid kena tengoklah kena yang penting kena bahagikan dulu lah raja, raja itu. Ya, itu salah satu salah salah, salah satu cara lah. Okay. Okay. Kemudian kita tengok soalan yang uh, soalan yang yang seterusnya. Okay. Nyatakan jenis pengunjupan otot bicep dalam aksi latihan bicep curl. So kalau murid-murid tengok soalan ini, dia ada posisi mula dan ada posisi akhir. Mungkin katalah soalan keluar macam ni dia tak bagi dia tidak bagi uh, anak panah ha? sebab anak panah inilah yang menunjukkan bagaimana kita hendak jawab penguncupan otot bisep ini tengok anak panah dulu ya kalau gambar rajah dia bagi macam begini ni tak perlulah kita nak tengok dia punya anak panah sebab ini adalah posisi mula dan yang ini adalah posisi akhir dan sudah tentu jawapannya adalah penguncupan konsentrik sebab pelakuan bicep curl tu posisi mula dan posisi akhir kemudian uh, pergi kepada posisi mula kemudian uh, pergi kepada posisi akhir dan soalan ini dia spesifik dia spesifik merujuk kepada otot bicep sahaja jadi murid-murid tidak perlulah untuk memikirkan otot uh, tricep ataupun uh, otot-otot brachior brachioradialis tak perlu fikir yang itu dia hanya perlu fikirkan otot bicep sebab soalan uh, dia boleh berubah jawapan ini jawapan ini boleh boleh uh, berubah dia boleh jadi penguncupan uh, isentrik. Misalkan kalau ada anak panah dia merujuk ke ke bawah. Ya saya harap uh, soalan ini dapat mem, apa ini, jenis soalan ini dapat memberikan gambaran uh, kepada murid-murid bagaimana cara untuk uh, menjawab uh, soalan ini. Ya. Okey, kemudian terangkan tindakan otot yang berlaku ketika aksi latihan bicep curl. Tindakan Otot, ya. Ketika aksi latihan bicep curl. So apa yang uh, perlu murid-murid uh, perhatikan di sini ialah murid-murid tahu tindakan otot itu ada ada tiga ya. Satu agonis, antagonis dan juga uh, sinergis. Ya. Tetapi dia merujuk kepada ketika aksi latihan bicep curl. Sepatutnya sepatutnya jawapan tu dia bukan murid-murid uh, tak perlu bagi tiga-tiga jawapan macam ni tak perlu bagi tiga. Ya, sebab dia hanya aksi latihan bicep curl saja dan murid-murid seperti yang saya bagi tahu tadi, posisi mula dan posisi akhir. Jadi dia hanya merujuk kepada otot agonis, ya. Otot bicep ataupun biceps berarti menjadi otot penggerak utama. Dia punya prime mover semasa dumbbell diangkat. So yang ini, yang ini tak perlulah diterangkan lagi tak perlu diterangkan yang dua di bawah ni sebab dia hanya aksi latihan dan hanya ada dua hanya ada dua markah. Kecuali kalau dia buka soalan ini kepada soalan-soalan yang umum. Ya, soalan yang umum barulah dan yang ini ada enam markah barulah kita letak semua di sini ni apa ni tindakan otot antagonis dan juga sinergis. Tapi kalau dia merujuk kepada dua markah dan aksi latihan bicep curl bolehlah jawab uh, agonis ya otot uh, agonis sebab merujuk kepada bicep bicep curl sahaja okey okey kita tengok pula uh, soalan yang seterusnya cadangkan latihan meningkatkan daya tahan otot atlet ini berdasarkan pemboleh ubah kalau dalam soalan struktur biasanya dah disediakan kotak-kotak macam ini. Dan apa yang murid-murid kena perhatikan di sini ya? Murid-murid uh, kena perhatikan pemboleh ubah latihan. Pemboleh ubah latihan dia merujuk kepada intensiti dan juga isi padu. Ya. Jadi kalau sekiranya, kalau sekiranya dia tak sediakan kotak macam ini, tapi dalam soalan struktur, so murid-murid bolehlah letak dia dalam kotak macam ini. Ya, intensiti 1 RM dan isi padu ulangan setiap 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 set. So, satu lagi poin yang murid-murid kena tengok di sini ialah daya tahan otot. Biasanya daya tahan otot, intensiti intensity adalah 75% dan juga ulangan dia tu banyak, ya. Ulangan dia tu banyak tapi kadang-kadang murid, murid kita tu dia dia keliru. Dia nak tulis yang mana satu. Jadi maksudnya jawapan di situ ialah antara 10 hingga 25. Misalkan murid-murid jawab sini 75 And di sini mula-mula jawab 11 ulangan pun boleh juga. Maknanya ada dia punya range di situ. Antara 10 hingga 20, 25. Ya? dan kalau kita tengok kata tugas ini, cadangkan tak perlulah buat macam ayat. contohnya, intensiti kita buat dia dalam ayat. Intensiti latihan 75%, terus buat macam begini lagi lebih lebih mudah maksudnya murid-murid itu dia akan lebih lebih fokus lagi untuk untuk uh, untuk menjawab ya okey soalan yang yang seterusnya uh, aksi atlet sukan menembak dan juga sukan sukan terjun okey untuk yang ini nyatakan kriteria nyatakan kriteria kemahiran motor berdasarkan ketepatan lakuan atlet YD atas dia nak atlet atlet Y. Okey. So kalau berdasarkan ketepatan lakuan, ketepatan lakuan jawapan dia ialah kemahiran motor, kemahiran motor kasar. Dia ada dua kan? Satu lagi satu kemahiran motor kasar dan satu lagi kemahiran motor halus. Tetapi keseluruhan aksi ini adalah memerlukan memerlukan kemahiran motor kasar. Okey. Untuk tips ya, Murid-murid kena jawab istilah ini lengkap. Kena jawab istilah ini lengkap. Tak bolehlah nak jawab macam aa, jawapan aa, setakat uh, motor kasar, dia buang dia kemahiran. Sebab ini adalah istilah. So istilah bila bila jawapan tu memerlukan istilah yang tepat, kena tulis, kena tulis semua. Ya. Kemahiran motor kasar. Tak boleh juga jawab motor kasar ataupun tak boleh jawab kasar sahaja walaupun di sini dia dikata kenyatakan kriteria kemahiran motor. Maknanya kita ambil, kita ambil kemahiran motor ni dan letak uh, kasar saja, tak boleh. Kena tulis semula kemahiran motor, kemahiran motor kasar. Kalau tak, yang satu markah ni dah hilang, dah tentu hilang. Ya, jadi kalau uh, saya berpesan kepada murid-murid yang ada di rumah, pastikan semua istilah ditulis dengan dengan tepat. Okey? Okey, kemudian soalan yang seterusnya, terangkan jenis praktis yang sesuai untuk mengukuhkan kemahiran atlet X. Okey, untuk yang ini ya, untuk yang ini jenis praktis ni murid-murid, sebagaimana yang murid-murid tahu dia ada ada dua, ya, ada ada dua praktis spesifik dan juga praktis praktis variasi. Okey. Sebelum jawab, sebelum jawab praktis spesifik ni, murid-murid kena tengok dulu ni, kena tengok yang ini, kena tengok gambar ni dulu. Sasaran tetap. Kemudian atlet ini tempat berdiri pun, tempat dia melakukan aksi itu pun adalah tetap. So mana-mana gambar yang menunjukkan aksi uh, dari dirian yang te uh, dari posisi mula yang tetap, dia tak bergerak ke kiri ataupun ke kanan ataupun uh, dia tambah jarak. Okey dan juga sasaran tu adalah tetap contohnya macam menembak uh, misalnya uh, misalkan uh, 10 meter uh, pistol ni okey sasaran tetap berdiri pun tetap so yang ini yang paling sesuai sekali adalah praktis praktis specific ya yeah. so murid-murid kena tengok dulu gambar kecuali kalau dia bagi gambar contoh macam uh, Boleh sepak tendang penalti Boleh sepak tendang penalti tempat dia tendang tu tetap tetapi dia boleh dia boleh skor di sini, di sini, di sini dan di sini. So salah satu komponen dia itu berubah. So, bila salah satu komponen berubah, maknanya murid-murid boleh jawab dia jadi praktis variasi. Maknanya dia boleh praktis tendang dekat sini, sini, sudut sebelah kanan ataupun sebelah bawah, even di apa ni tendangan di tengah yang kebanyakan kalau kita tengok pemain-pemain profesional ambil apa ni Uh, tendangan penalti. Dan sekali lagi kata tugas terangkan, fakta mesti ada dan juga penerangan itu mestilah mestilah tepat. Kalau sekiranya murid-murid jawab ini praktis variasi sedangkan gambar tu dengan komponen yang saya bagi tahu tadi uh, sasaran tetap dan juga uh, tempat perlakuan itu tetap tidak berubah, kalau murid-murid jawab praktis variasi maknanya murid-murid tidak akan dapat dua markah. Kalau sekiranya murid-murid jawab yang ini betul, tetapi penerangan ini salah, tak apa. Masih boleh dapat lagi satu markah. Ya. Uh, saya rasa ini yang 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 patut apa ni uh, murid-murid apa ni beri beri penek beri penekanannya tengok gambar dulu jangan panik tengok gambar analisis gambar dulu okey kemudian satu lagi terangkan sistem biologi utama yang mengawal posture atlet pada aksi y ya Sistem somato sensory bagi fakta dulu, ya murid-murid kena bagi fakta dulu. Sistem somato sensory, iaitu rangsangan kinestetik membekalkan butir-butir tentang posisi mananya, mananya sistem somato sensori ini dia membekalkan segala maklumat yang membolehkan apa ini atlet itu sedar sama ada kepala-kepalanya masa dia buat aksi terjun ini, kepala berada di bawah ataupun kepala kepala berada di uh, kepala berada di uh, atas ya sebab dalam uh, sistem biologi ini dia ada banyak dia ada sistem visual dia ada sistem vokal sistem uh, visual ambient kemudian dia ada sistem uh, vestibular murid-murid jangan jawab semua pula semua bila murid-murid tak tahu murid-murid jawab semua di sebab dia hanya ada satu jawapan bila dia hanya ada satu jawapan jangan jawab lebih daripada jangan jawab lebih daripada uh, satu ya ani pada apa, -apa? Dan saya rasa ini sangat menarik cikgu kerana ada seperti praktis spesifik, ada juga yang seperti uh, kita lakukan uh, ujian menembak cikgu ya di situ eh. Ya? Ya. ya. dan saya pasti murid-murid uh, di rumah juga ada pelbagai lagi pertanyaan di kepala kita kan apa lagi yang guru kita akan kongsikan. Ha, kalau bersenam, bersenam pun kena dah ada masa yang rehat yang cukup betul tak? Didik TV KPM